Dan kita pada minggu yang lepas, alhamdulillah ini kita telah masuk ini kepada bab solat jamaah. Jadi kita lihat daripada mana kita berhenti ya. Jadi insya-Allah kita akan mulakan daripada sini sebab saya tak ingat di mana exactly ya kita berhenti. Saya tadi ada kelang kabut sikit. Tak sempat saya nak check ya. Tapi yang saya ingat saya sedang membicarakan tentang apa disebutkan oleh Imam Nawawi. Ini agak perkara penting sikit, mungkin saya ulangi sikit apa yang disebutkan di sini. Saya mengatakan minggu lepas dan ini kita harus memahaminya ini ya. Kita ada khilaf ini ulama dalam mazhab Imam Syafi'i. Jadi kita harus memahami perkara ini supaya kita faham insya-Allah taala. Seperti mana saya mengatakan minggu lepas, kita ada khilaf ini ulama di dalam mazhab Imam Syafi'i berkenaan dengan hukum solat jamaah. Apakah ini hukum ini solat jamaah? Maka pendapat yang mu'tamad, dia adalah sunnah muakkadah. Seperti mana kita mengatakan, dia adalah sunnah muakkadah, sunat yang ditekankan. Ini adalah dalam mazhab Imam Syafi'i, ini pendapat yang mu'tamad. Cuma Al-Imam Nawawi dia lebih cenderung ini kepada pendapat yang mengatakan dia adalah fardu kifayah. Maka apa bezanya bila kita mengatakan sunnah muakkadah dengan fardu kifayah? Maka bezanya sunnah muakkadah sunnah, fardu kifayah dia adalah kewajipan. Tetapi dia adalah kewajipan atas kifayah. Iaitu kalau sebahagian ini umat Islam melaksanakannya, maka dosanya terangkat kepada yang lain. Dan juga untuk kefarduan kifayah ini diangkat, solat itu mesti dilakukan di sebuah tempat yang menzahirkan syiar. Yang menzahirkan syiar. Maka ini juga adalah daripada perkara yang disebutkan oleh beliau. Jadi kalau sekiranya orang melakukan solat misalnya di rumah-rumah mereka dengan jamaah, ini tidak mengangkat fardu kifayah. Jadi yang mengangkat fardu kifayah adalah melaksanakan solat jamaah di sebuah tempat yang kita dapat menghidupkan syiar Islam. Maksudnya orang daripada luar negeri kalau datang ke negeri kita, dia akan lihat ada orang yang melakukan solat jamaah. Ini adalah tempat ini untuk orang awam melakukan solat jamaah. Ini yang dimaksudkan dengan menghidupkan syiar. Selepas itu beliau mengatakan wal asahu annaha fardu kifayatin lirijalil balighin. Maka ini adalah syarat-syaratnya fardu kifayah. Beliau mengatakan bagi lelaki-lelaki yang baligh, maka dia bukan fardu kifayah atas wanita-wanita ataupun budak kecil. Al-ahrar, iaitu mereka-mereka yang merdeka. Al-muqimin, yakni orang yang muqim, bukan yang musafir. Bagi solat-solat yang adaan sahaja ya, bagi solat ini adaan. Bihaisu yadharu syi'aruha bimahalli iqamatiha, yang mana kita dapat menghidupkan syiarnya. Jadi ini yang akhir sekali saya rasa kita membicarakan ini pada minggu yang lepas. Selepas itu penulis ini mengatakan waqila, qila ini pendapat yang lemah ya, waqila innaha fardu ain. Dikatakan bahawasanya melakukan solat jamaah ini hukumnya adalah fardu ain, yakni maksudnya diwajibkan atas tiap orang Islam lelaki yang baligh, yang berakal, yang mukallaf, diwajibkan bagi tiap-tiap daripada kita yang melakukan solat jamaah. Jadi kalau dia wajib, maksud kalau kita tidak melakukannya maka berdosa. Dan ini adalah mazhab ini Imam Ahmad bin Hanbal, dan berdasarkan dengan beberapa hadis Nabi SAW. Daripadanya adalah hadis yang berkenaan dengan Nabi SAW memerintahkan para sahabat untuk dia mahu ini untuk membakar rumah-rumah ini bagi mereka yang tidak melaksanakan salat. Maka Al-Imam Al-Ahmad ini mengatakan ini menunjukkan bahawasanya melakukan salat ini jamaah ini hukumnya adalah wajib. Dan begitu juga kita hadis Nabi SAW, Nabi mengatakan man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara. Barang siapa yang meninggalkan salat dengan sengaja, itu adalah berkenaan dengan apa kita mengatakan kalau dia tidak melakukan salat ya. Kalau tidak melakukan solat juga dalam mazhab Imam Ahmad, dia telah terkeluar daripada agama Islam. Beliau mendalilkan hadis yang ini membakar rumah ya, berkenaan dengan fardu ain, hukum ini fardu ain bagi solat ini jamaah. Sebab Nabi SAW memerintahkan para sahabat untuk membakar rumah
yang mereka yang tidak melakukan solat. Akan tetapi ia tidak berlaku. Nabi hanya memberitahukan sahaja, tetapi perkara tersebut ini tidak yakni berlaku. Maka Al-Imam Syafi'i mengatakan ini hanya menunjukkan kepentingan solat jamaah. Bukan yang maksudnya dia adalah wajib bagi tiap-tiap individu muslim. Tapi kita ada khilaf ini dalam perkara seperti ini. Jadi ini adalah pendapat dalam mazhab Hanbali. Waqila, dan penulis juga ini menukilkan ini pendapat ini yang lain mengatakan dia adalah syarat bagi sahnya salat. Cuba bayangkan. Yang maksudnya kalau kita mengatakan salat jamaah adalah syarat bagi sahnya salat, maksudnya kalau kita tidak melakukan salat jamaah tidak sah salat kita. Ini daripada perkara yang agak susah ya, nampaknya banyak salat kita yang ini tidak akan menjadi sah kalau kita mengatakan jamaah itu adalah syarat ini bagi sahnya salat. Jadi penulis ini menukilkan pendapat ini, yakni untuk memberitahukan kepada kita ada ulama yang mengatakan sedemikian. Jadi kita tidak boleh mengambil enteng pertama sekali mendirikan solat. Perkara yang kedua adalah melakukan jamaah di dalam ini kita melaksanakan solat. Sekarang ini masa Covid ini mungkin kita susah nak pergi ke masjid dan sebagainya. Kita melakukan jamaah ini di mana? Di rumah kita. Inilah masanya untuk kita menghidupkan ini solat jamaah di rumah kita, dan kita akan mendapatkan fadilatul jamaah kalau kita melakukan solat ini di rumah kita dengan ahli keluarga kita. Beliau mengatakan kemuakkadan, yakni ini adalah apa kita mengatakan ditekankan, wala yata'akkadun nadbu lin nisa. Bagi wanita tidak ditekankan kesunahannya untuk menghadiri jamaah. Kalau kita menanyakan misalan mana lebih afdal, wanita melakukan solat di rumah ataupun di masjid jamaah, jawapannya adalah dia melakukan di rumahnya. Tetapi dalam masa yang sama kita mengatakan sah solatnya di masjid dan dia mendapatkan fadilatul jamaah di masjid. Tetapi bagi wanita melakukan solat ini dalam rumahnya itu adalah lebih afdal. Jadi di sini kita membicarakan tentang sunnah muakkadah yang ditekankan bagi lelaki lebih daripada wanita. Walidzalika yukrahu tarkuha lahum la lahun. Itu sebab makruh bagi lelaki melakukan solat dengan tidak berjamaah, tetapi wanita yang tidak melakukan jamaah tidak makruh baginya. Hukum berbeza ya. Ini juga perkara wanita-wanita kita harus ini memahami ya. Tak sama solat wanita dengan solat lelaki. Solat lelaki lebih afdal ini di masjid, solat wanita lebih afdal di rumah. Tetapi kalau dia pergi di masjid, dia mendapatkan fadilatul jamaah. Tetapi kalau dia meninggalkan solat jamaah, yakni tidak makruh yang ini baginya, akan tetapi makruh yang ini bagi lelaki yang meninggalkan solat jamaah. Apa sebabnya? Sebab solat jamaah lebih ditekankan bagi lelaki daripada wanita. Ini yang penulis ini mengatakan. Selepas itu ini beliau mengatakan berjamaah solat fardu 5 di masjid bagi lelaki lebih utama. Jika didapati jamaah hanya di rumah sahaja, maka inilah yang ini lebih yang ini utama. Yang ini di sini penulis ini mengatakan bagi lelaki yang paling afdal melakukan ini solat ini jamaah yang ini di masjid. Akan tetapi kalau sekiranya dia mendapati hanya jamaah di rumahnya sahaja, maka melakukan solat jamaah di rumah lebih afdal daripada melakukan solat di masjid bersendirian. Sekali lagi saya ulang ya. Maksudnya di sini adalah penulis ini mengatakan melakukan solat jamaah di rumah lebih afdal daripada melakukan solat bersendirian di masjid. Sekarang kita tahu dah ini kat masjid tak ada jamaah. Kita dah lepas jamaah misalnya pukul 3 nak solat Zuhur. Di rumah kita misalnya ada jamaah walaupun 1-2 orang. Mana lebih afdal? Kita pergi ke masjid, kita melakukan solat, tapi kita tahu kita pergi ke sana bersendirian, ataupun kita melakukan solat jamaah ini di rumah. Solat jamaah di rumah lebih afdal. Jadi boleh faham insya-Allah ya. Dia mengatakan berjemaah solat fardu 5 di masjid bagi lelaki lebih utama. Memang jika didapati jamaah hanya di rumah sahaja, ini maksudnya kalau dia pergi masjid dia tahu ini tidak ada jamaah di masjid, maka inilah lebih utama. Ataupun sebahagian kampung ini misalnya masjid kosong, jadi dia melakukan salat yang ini jamaah yang ini di rumah, itu lebih afdal daripada melakukan salat yang ini di masjid bersendirian. Wa kadza law kanat fihi aksar minha fil masjid. Sekarang penulis ini membicarakan begitu juga kalau sekiranya jemaah di rumah lebih banyak daripada jemaah di masjid. Mana lebih afdal?
Kita solat di rumah ataupun solat di masjid. Maka solat yang ni di rumah yang ni lebih afdal, tetapi ada khilaf. Ini seperti mana beliau akan sebut pendapat ini beberapa ulama. Ada sebagian ulama mengatakan lebih afdal di masjid. Penulis ini di sini mengatakan lebih afdal kita melakukannya di rumah kalau sekiranya jemaah di rumah lebih banyak daripada jemaah yang ini di masjid. Dan ini adalah pendapat yang ini Al-Imam Azra'i. Al-Imam Azra'i yang ini mengatakan sedemikian. Qala Shaykhuna, guru kami yang ini mengatakan wal aujuh khilafu. Sebahagian daripada ashab, aujuh di sini maksudnya pendapat ashab Syafi'i. Mereka mengatakan jemaah yang ini di masjid lebih afdal. Walaupun jemaah di masjid sedikit, jemaah di rumah ramai, jemaah yang ini di masjid ini lebih afdal daripada jemaah yang ini di rumah. Selepas itu ini beliau mengatakan walau ta'aradat fadilatus salati fil masjid wal hudur kharijahu quddima fi ma yadhhar. Kalau sekiranya kelebihan yakni berkenaan dengan solat yakni jamaah di masjid dan solat jamaah yakni di dalam solat dan solat jamaah yakni di luar masjid. Jadi sekarang yakni kita membicarakan yakni tentang melakukan solat yakni jamaah yakni di dalam masjid dan melakukan yakni solat jamaah yakni di luar masjid. Mana yakni lebih afdal? Kita melakukan yakni solat jamaah yakni di luar masjid ataupun yakni kita melakukan solat jamaah di dalam masjid. Kalau sekiranya jamaah yakni di luar masjid itu lebih daripada jamaah di dalam masjid, maka jamaah yakni di luar masjid itu adalah lebih yakni afdal daripada daripada yang melakukan solat jamaah yang di dalam masjid. Kalau sekiranya jamaah yang di dalam masjid itu lebih banyak, maka melakukan solat jamaah di dalam masjid lebih afdal yakni daripada yakni di luar masjid. Jadi sekarang ini kita lihat ini kepada mana yang lebih ramai. Adakah solat jamaah di luar masjid lebih ramai ataupun solat jamaah yang di dalam masjid? Adakah kita kedepankan mulianya tempat ataupun kita kedepankan jenis ibadah? Nampak tak? Ini yang penulis ini mengatakan. Saya baca bahasa Arabnya dulu. Lepas ini kita akan pergi kepada terjemahan. Maka dia mengatakan li'anna al-fadilata al-muta'alliqata bi dhatil ibadah aula min al-fadilati al-muta'alliqati bi makaniha atau zamaniha. Dia mengatakan kita nak tahu kelebihannya, kita lihat ini kepada jenis ibadatnya. Jenis ibadat. Apa maksudnya? Bila kita membicarakan tentang solat jamaah, lebih ramai orang yang melakukan solat jamaah, lebih banyak pahalanya. Maka ini lebih dikedepankan daripada melakukan solat jamaah di masjid, akan tetapi jemaahnya lebih kurang daripada di luar. Jadi mana satu kita kedepankan? Kita kedepankan ibadah jenis ini ibadah solat jamaah itu, ataupun kita kedepankan tempat yang mana solat jamaah itu dilaksanakan. Maka di sini penulis ini mengatakan kelebihan adalah bergantung ini kepada jenis ini ibadah, lebih daripada tempat yang kita melakukan ibadah. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua dia mengatakan au zamaniha. Maka dia mengatakan kita meraihkan jenis ibadah pertama sekali lebih afdal daripada kita meraihkan tempat ibadah itu dilaksanakan. Ini perkara yang pertama. Perkara yang kedua dia mengatakan kita meraihkan jenis ibadah lebih afdal daripada masa ibadah itu dilaksanakan. Sebagai misal, kalau kita membicarakan tentang solat duha misalan. Kalau kita menanyakan soalan mana lebih afdal, kita melakukan solat sunat duha pada awal waktu di masjid ataupun kita melakukan solat sunat duha pada pertengahan yakni waktu pagi tapi di rumah. Mana yang ini lebih afdal? Jawapannya adalah melakukan solat duha pada pertengahan waktu pagi di rumah. Apa sebabnya? Sebab sunnah yang ditekankan bagi solat duha adalah pada pertengahan pagi. Seperti mana hadis Nabi SAW berkenaan dengan solat duha. Nabi SAW yang dilakukan ini oleh beliau. Maka ini dikedepankan daripada melakukan solat duha di masjid akan tetapi pada awal waktu. Jadi kita kedepankan waktu. Jenis ini ibadah. Kita kedepankan jenis ini ibadat itu, yakni bagaimana kita melakukan ibadat itu. Bagaimana yakni kita melakukan kita mengatakan yakni ibadat itu. Kalau sekiranya jenis ini ibadat itu
dilakukan yakni pada sekian yakni waktu yang disunatkan, yang ditentukan, itu lebih dikedepankan daripada melakukannya yakni di tempat yang lebih mulia, iaitu di dalam yakni masjid. Jadi ini adalah dua perkara yakni yang disebutkan oleh penulis. Saya harap kita dapat faham insya-Allah ya. Jadi pertama sekali adalah berkenaan dengan berapa ramai jamaah. Yang kedua adalah berkenaan dengan masa. Masa yang mana kita melakukan ibadat tersebut, ini balik ini kepada jenis ibadah, itu lebih dikedepankan daripada tempat, daripada yakni tempat yang mana kita melakukan ibadat ini tersebut. Jadi sekarang ini kita lihat ini terjemahannya. Beliau mengatakan apabila bersamaan fadilah solat di masjid dan fadilah solat di luar masjid, hendaklah dimenangkan mana yang lebih jelas besar fadilahnya. Demikianlah kerana fadilat yang bertalian dengan peribadatan itu sendiri lebih unggul daripada yang bertalian dengan tempat ataupun masanya. Dan fadilah yang bertalian ini dengan masa lebih unggul daripada yang bertalian dengan tempatnya. Ini yang akhir sekali yang misal saya memberikan berkenaan dengan solat duha. Boleh insya-Allah, ini solat duha ni misal saja. Kita lihat masa ini dikedepankan daripada tempat. Yakni melakukan solat duha di pertengahan pagi lebih dikedepankan daripada melakukan solat duha pada awal pagi. Walaupun pada awal pagi kita melakukan solat duha di tempat yang mulia, iaitu di masjid. Maka melakukan solat duha pada pertengahan pagi di rumah lebih afdal daripada melakukan solat sunat duha pada permulaan ini pagi yang ini di masjid. Apa sebabnya? Sebab melakukan pada masa yang dikedepankan lebih utama daripada tempat yang dimuliakan. Jadi pertama sekali membicarakan tentang jemaah yang ramai bagi solat jamaah. Kalau di luar masjid lebih afdal daripada dalam masjid. Yang kedua adalah berkenaan dengan masa ya. Kalau masa yang digalakkan itu lebih afdal daripada tempat yang digalakkan. Jadi saya harap kita boleh faham insya-Allah ya. Sekarang ini kita lihat ini yang seterusnya. Penulis ini mengatakan wa tusannu i'adatu al-maktubati bi syarti an takuna fil waqti. Sekarang ini penulis ini membicarakan tentang apa yang disebutkan sebagai i'adah. Melakukan i'adah. Yani sebelum saya baca, insya-Allah saya hanya memberikan misal. Insya-Allah kita ramai daripada kita sudah mengetahui misal ini. Cuba bayangkan ini misalan kita ini sekarang ini kita sudah melakukan solat Isyak di rumah. Selepas itu ini misalan kita pergi ke Masjid Abdul Razak dan kita mendapati ada jamaah yang sedang melakukan solat Isyak. Maka disunatkan kita melakukan solat Isyak bersama mereka. Baik, kita sudah melakukan solat Isyak pada kali yang pertama di rumah kita. Maka ini adalah kefarduan solat Isyak. Ini yang dikirakan sebagai solat yang wajib. Digalakkan kita melakukan solat Isyak sekali lagi kalau sekiranya kita pergi ke sebuah tempat yang mana jamaah sedang melakukan solat Isyak. Digalakkan kita melakukan solat Isyak yang kedua. Apakah hukum ini solat Isyak yang kedua? Hukumnya adalah sunnah. Sebab kita sudah melakukan kewajipannya. Maka yang kedua ini dikenali sebagai solat i'adah. Boleh insya-Allah. Jadi kita harus faham ini penulis ini bila mengatakan wa tusannu i'adatul maktubah. Dia membicarakan tentang solat i'adah di sini. Ini yang dimaksudkan. Yang ini kita sudah melakukan solat wajib. Selepas itu kita solat lagi sekali. Disebabkan ada jemaah misalnya. Jadi beliau mengatakan wa tusannu i'adatul maktubati bi syart, yakni dengan syarat an takuna fil waqt. Dengan syarat yang solat yang kedua ataupun yang ketiga yang kita melakukan dia mesti dalam waktu. Yakni misalan kita solat Isyak misalan pukul 8.30 malam di rumah. Selepas itu kita pergi Masjid Abdul Razak sekitar sampai jam 9. Jam 9 jamaah sedang melakukan solat Isyak. Disunatkan kita melakukan solat Isyak sekali lagi. Maka ini dalam waktu Isyak, tidak ada masalah. Tetapi kalau dia luar daripada waktu Isyak sudah menjadi qadaan, maka tidak disunatkan kita melakukan i'adah. Ini adalah syaratnya untuk kita mendapatkan kelebihan melakukan i'adah. Wa an la tuzadu fi i'adatiha ala marratin khilafan li syekh. Dia mengatakan dengan syarat juga adalah kita tidak melakukannya lebih daripada satu kali. Walaupun kita ada khilaf. Ini seperti mana penulis ini mengatakan. Ada khilaf ini di antara para ulama. Adakah disunatkan kita melakukan solat i'adah lebih daripada satu kali? Maka penulis ini dia cenderung kepada pendapat yang mengatakan
tidak disunatkan kita melakukan solat i'adah lebih daripada satu kali. Tidak disunatkan kita melakukan i'adah lebih daripada satu kali. Sekejap ya, saya buka lagi satu. Okey. Jadi penulis yang mengatakan di sini, tadi kita baca ya, dia mengatakan disunatkan yang melakukan solat i'adah pertama sekali dengan syarat yang dia dalam waktu. Yang kedua, dia tidak lebih daripada satu kali. Khilafan, selepas dia mengatakan khilafan li Syekh Abil Hasan Al-Bakri. Bagi guru kami, dia mengatakan Abil Hasan Al-Bakri rahimahullahu ta'ala, yang ini pendapat beliau mengatakan walau sulliyatil ula jama'atan ma'a akhar walau wahidan imaman kana au ma'muman fil ula. Sama ada yakni seseorang itu, yakni misalan dia melakukan solat yang pertama jamaah, walaupun yakni jamaah tersebut dengan satu orang yakni sahaja, sama ada dia imam ataupun makmum. Sekarang ini misalan saya melakukan solat yakni di rumah saya, dan saya melakukan solat jamaah di rumah. Mungkin yakni solat jamaah saya makmum ataupun saya imam, ataupun yakni kita dua orang saja, yakni saya imam ada satu makmum, ataupun saya makmum dengan yakni imam. Adakah disunatkan saya solat sekali lagi kalau saya mendapati jamaah yang lain? Disunatkan kita melakukan solat sekali lagi, walaupun yakni kita melakukan solat yakni yang pertama itu adalah solat yakni jamaah. Ini yang disebutkan oleh beliau. Awisaniyati, dan bagi solat yakni yang kedua biniyati fardin. Biniyati fardin. Solat ini yang kedua, walaupun hukumnya adalah sunnah, tetapi wajib kita niat fardu. Yani misalan, saya melakukan solat ini isya di rumah misalan. Saya mengatakan usalli fardal isya imaman. Yani saya melakukan solat ini di rumah. Selepas itu saya pergi ke Masjid Abdul Razak jam 9. Saya mendapati ada jamaah. Macam mana saya nak niat? Adakah saya niat ini sunat isya? Tidak, saya niat fardal isya sekali lagi. Tetapi hukum melakukan solat itu adalah sunnah. Tetapi dalam niat, wajib ini saya niat fardu. Jadi, biniyati fardin in waqa'at naflan. Wa in waqa'at naflan. Walaupun solat itu dikirakan sebagai solat sunat. Yani hukum adalah sunat. Tetapi niat adalah niat fardu. Fayanwi i'adatas salatil mafrudah. Jadi, kandungan yang dibagi niat ini adalah kita mengulangi solat ini yang wajib. Jadi, hukum mengulangi ini adalah sunnah. Tetapi solat itu sendiri jenisnya adalah wajib. Jadi sekarang ini kita baca terjemahannya ya. Jadi selepas dia kedepankan pendapat Al-Imam Abul Hasan ini Al-Bakri yang mengatakan boleh kita ulang walaupun 2 kali, 3 kali. Misalan saya pergi Masjid Abdul Razak pukul 9 malam. Jamaah sedang melakukan solat isyak, saya buat solat yang kedua. Lepas itu yakni saya pergi Masjid Khalid. Masjid Khalid ini pula ini jemaah sedang melakukan solat isyak. Saya melakukan yang ketiga. Maka Syekh ini mengatakan dibolehkan ini melakukan sedemikian. Selepas itu yang penulis Fathul Mu'in yang mengatakan sekalipun solat yang pertama dilakukan dengan jamaah bersama orang lain, walaupun hanya seorang, baik dia mengulangi menjadi imam ataupun makmum pada solat yang pertama ataupun yang kedua, demikianlah pengulangan itu diniati sebagai melakukan solat fardu sekalipun telah terpisahkan dengan solat sunat yang kemudian ia berniat mengulangi solat fardunya. Yani maksudnya hukum solat yang kedua ini seperti mana saya mengatakan, begitu juga dengan solat yang ketiga. Yang keempat, hukumnya adalah sunnah, tetapi dalam melakukan solat tersebut kita niat fardu. Selepas itu ini penulis ini mengatakan waqtar al-imam an yanwi adh-dhuhra wal 'asra masalan wa la yata'arradu lil fardi wa rajjahahu fi rawdati lakin al-awwalu murajjihul aktsarin. Ini adalah berkenaan dengan sedikit ini khilaf. Seperti yang ini ada ulama ini mengatakan cukuplah ini kita hanya sebut jenis solat sahaja. Tidak perlu kita menyebut ini fard al-zuhri ataupun fard al-asri. Kita hanya niat usalli zuhra, usalli al-asra, dan tidak diwajibkan ini kita niat ini fardiyah. Tetapi penulis ini mengatakan Al-Imam Nawawi mentarjihkan pendapat yang pertama yang mengatakan perlu untuk kita melakukan niat fardiyah. Sebab solat tersebut adalah jenis ini solat yang fardu. Wal fardul ula walau bana fasadul ula
lam tujzi'hu tsaniyah. Kalau sekiranya solat ini yang pertama tadi ini tidak sah, maka solat ini yang kedua tidak menggantikan ini solat ini yang pertama. Solat ini yang kedua tidak menggantikan solat yang pertama. Ini adalah seperti mana disebutkan oleh Al-Imam Nawawi dan guru yakni beliau. Apa sebabnya? Sebab jenis ini solat yang kedua adalah hukum dan sunnah. Maka hukum ini sunnah ini tidak dapat menggantikan apa yang wajib. Tapi beliau mengatakan khilafan lima qalahu syaikhuhu Zakaria, yakni Syekh Zakaria Ansari, begitu juga Imam Razali dan Ibn Iman. Maka beliau mengatakan solat yang kedua kalau dia niat fardu, maka dia menggantikan solat yang pertama kalau sekiranya solat yang pertama ternyata telah yakni kita mengatakan menjadi tidak sah. Jadi saya harap ini boleh faham insya-Allah ya. Saya tidak tahu setakat ini ada yang nak menanya soalan ke bagaimana ke. Nampaknya ini tidak ada ya. Sekejap ya. Jadi nampaknya kita tidak ada soalan. Mungkin ini saya teruskan ini lagi sikit ya. Sekejap ni. Kita kembali ini kepada kitab. Selepas itu, ini penulis ini mengatakan berjemaah dengan jemaah yang banyak lebih utama daripada jemaah yang sedikit pesertanya berdasarkan ini dengan sebuah hadis. Yakni lalu mana yang lebih banyak itulah yang lebih disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa makana aktsar fa huwa ahabbu ila Allah taala. Ini seperti mana kita mengatakan jemaah yang lebih ramai itu adalah lebih afdal daripada jemaah yang ini sedikit. Dan Allah Subhanahu wa taala yakni menekankan melalui ini perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan kelebihan ini melakukan solat ini jamaah, dan dia adalah lebih, kita mengatakan, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala daripada yang melakukan solat ini sendirian. Jadi insya-Allah taala kita meletakkan keazaman untuk kita menghidupkan ini solat jamaah ini di rumah-rumah kita, dan begitu juga yakni di masjid-masjid. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita di antara mereka-mereka yang mendirikan salat, dan juga kita memerintahkan ataupun menggalakkan ahli keluarga kita juga ini melakukan salat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik ini dan hidayah. Dan insya-Allah saya rasa ini kita berhenti di sini, sebab apa yang disebutkan penulis di sini adalah berkenaan dengan masalah kalau sekiranya imam itu ternyata yakni ahli bid'ah. Kalau imam yang ternyata ahli bid'ah, adakah digalakkan kita melakukan salat di belakangnya ataupun tidak? Dan juga kalau sekiranya imam ini fasik, ataupun yang imam ada fahaman-fahaman yang bercanggah dengan asal Al-Quran ataupun asal sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mencemarkan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ini disebutkan oleh penulis berkenaan dengan hukum ahkam yang bersangkut dengan melakukan solat jamaah yang di belakang mereka. Jadi insya-Allah saya rasa minggu depan insya-Allah kita akan meneruskan daripada sini insya-Allah. Jadi kalau tidak ada apa-apa insya-Allah kita berhenti di sini. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.